Selamat datang semua ke kupasan mendalam kita. Hari ini kita akan fokus pada bab 9, Perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu 1957. Ya, Ini satu detik yang sangat penting dalam sejarah kita kan. Macam penanda jalan terakhir ke arah kemerdekaan. betul tu. Memang satu momen bersejarah. Kita akan cuba lihat nanti macam mana rundingan kemerdekaan tu berjalan. Lepas tu, apa peranan Suruhanjaya khas yang dibentuk masa tu? Proses penggubalan perlembagaan tu sendiri pun agak berliku. Ya, mesti banyak cabaran. Dan akhirnya, perjanjian yang jadi asas negara kita. Tujuannya, supaya kita sama-sama faham proses yang agak kompleks ni. Dan kita hargai semangat muafakat yang dicapai. Okey, menarik. Mari kita mulakan perbincangan bab 9.1, Usaha Rundingan Kemerdekaan. Baik, selepas Perang Dunia Kedua dan lepas pilihan raya umum 1955 yang Perikatan menang besar tu, Ya, masa tu semangat nak merdeka memang kuat. memang tengah membara. Pihak British pun masa tu dah macam bagi jaminan ke arah berkerajaan sendirilah. Jadi, rundingan di London tu jadi kunci utama. Tepat sekali. Jadi satu rombongan yang sangat signifikan diketuai oleh Tunku Abdul Rahman sendiri bertolak ke London pada 1 Januari 1956. Naik kapal MV Asia tu kan dari Singapura. Ya, betul. Selepas dapat restu daripada Raja-Raja Melayu. Itu penting. Nampaknya ini bukan rombongan calang-calang lah ya. Macam gabungan wakil yang sangat strategik. Memang strategik. Ada wakil Raja-Raja Melayu macam Datuk Panglima Bukit Gantang dan wakil Parti Perikatan. Tentulah Tunku sendiri, Datuk Abdul Razak Hussein, Kolonel H.S. Lee, Dr. Ismail Abdul Rahman. Nama-nama besar tu. Ya, dan yang menariknya, usaha mereka ni dapat sokongan padu dari rakyat pelbagai kaum kat Tanah Melayu masa tu. Itu memberi kekuatan lah kan. Oh ya, perjalanan mereka tu singgah dulu di Karachi, Pakistan sebelum sampai London pada 14 Januari 1956. Jadi, bila dah sampai London tu, apakah pendekatan atau strategi utama rombongan kita ni? Okey, ini strategi Tunku yang bijak. Kuncinya ialah beliau pastikan dapat persetujuan Raja-Raja Melayu dulu sebelum mula rundingan rasmi dengan British. Oh, kenapa macam tu? Tujuannya jelas, supaya bila berdepan dengan pihak British, mereka ni nampak sebagai satu blok, satu suara yang padu. Faham. Jadi lebih kuatlah tuntutan kemerdekaan tu. Betul. Satu langkah yang sangat bijak untuk kuatkan posisi rundingan mereka. Okey, jelas untuk bahagian tu. Bila dah berjaya di London, mesti ada langkah seterusnya kan? Mari kita bincang bab 9.2, Peranan Suruhanjaya Perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu. Anggotanya macam mana pula? Anggotanya ni bukan orang tempatan. Mereka ni pakar undang-undang dari negara Commonwealth. Oh, dari mana tu? Ada dari Britain, Australia, India dan juga Pakistan. Okey, dengan anggota pakar dari luar ni, apakah tugas-tugasan spesifik Suruhanjaya ni? Mesti besar tanggungjawabnya. Memang besar. Tugas utama mereka antaranya, pertama, kena kaji dulu aturan perlembagaan yang dah ada masa tu. Okey. Kedua, beri cadangan untuk perlembagaan persekutuan yang baru sebagai satu unit tunggal berkerajaan sendiri dalam Commonwealth. Mesti berasaskan demokrasi berparlimen, ada 2 Dewan Perundangan. Macam sistem kita sekarang lah ya. Lebih kurang asasnya dari situ. Ketiga, kena wujudkan kerajaan pusat yang kuat. Tapi pada masa sama, negeri-negeri masih ada autonomi tertentu. Keseimbangan tu penting. Ya. Keempat, melindungi kedudukan Raja-Raja Melayu. Kelima, cadangkan jawatan ketua negara, iaitu yang di Pertuan Agong. Keenam, kena rangka satu bentuk kewarganegaraan untuk semua penduduk. Dan yang ketujuh, ni pun sangat penting, menjaga kedudukan istimewa orang Melayu dan juga kepentingan sah kaum-kaum lain. Wah, banyak tu. Memang kerja mengimbangi yang rumit. Sangat rumit. Ada soalan ni, kenapa agaknya anggota Suruhanjaya ni dipilih dari luar Tanah Melayu? Apa rasionalnya? Sumber menyatakan, pemilihan anggota luar ni sebab mereka dilihat lebih neutral. Tak terikat dengan mana-mana kepentingan politik atau kaum tempatan. Jadi, untuk elak bias lah ya? Macam tu lah. Tambahan pula, mereka semua ada latar belakang undang-undang Commonwealth yang sama. Jadi ada kepakaran dan pengalaman dari negara lain yang mungkin dah lalui proses serupa. Nak pastikan perlembagaan tu adil dan boleh diterima semua pihak. Logik juga tu. Okey, bergerak ke bab seterusnya. Bab 9.3,
Langkah penggubalan Perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu yang Merdeka. Proses ni mesti lagi mencabar kan? Tepat sekali. Kalau tadi Suruhanjaya REIT tu rangka tugas, sekarang masuk fasa kumpul input. Kumpul input? Maksudnya? Suruhanjaya REIT ni buka pintu seluas-luasnya untuk orang ramai bagi pandangan. Mereka terima 131 memorandum bertulis. Wah, 131. Banyak tu. Dari siapa semua tu? Macam-macam pihak. Ada dari Raja-Raja Melayu, parti-parti politik macam Perikatan, PAS pun ada, badan-badan awam, persatuan, malah orang perseorangan pun hantar. Jadi, apa isu-isu utama yang dibangkitkan dalam memorandum tu semua? Isunya pun pelbagai. Merangkumi soal pentadbiran negara, kewangan, bahasa, pendidikan, kedudukan istimewa orang Melayu. Dan mesti isu kerakyatan kan? Selalu jadi isu hangat. Ya, betul. Isu kerakyatan, terutamanya prinsip jus soli, kerakyatan berdasarkan tempat lahir itu, jadi antara topik perdebatan yang paling hangat masa tu. Ada banyak pandangan berbeza. Boleh bayangkan. Jadi, dengan begitu banyak pandangan yang kadang-kadang mungkin bertentangan, macam mana reaksi terhadap draft awal yang Suruhanjaya REIT sediakan? Bereaksinya memang pelbagai, macam yang dijangka lah. Contohnya UMNO, mereka boleh terima prinsip jus soli itu, tapi dengan syarat-syarat tertentu. Syarat apa tu? Antara syaratnya berkaitan dengan kedudukan istimewa orang Melayu lah. Dan UMNO juga tegas mahukan Islam sebagai agama rasmi persekutuan dan bahasa Melayu sebagai bahasa rasmi. Faham. Pihak lain macam mana? PAS. TS pula, pendirian mereka lebih ke arah mahukan penekanan yang lebih kuat kepada Islam dalam perlembagaan. Okey. Ada dari kaum lain? Ada. Contohnya, ada suara dari sesetengah pihak masyarakat Cina yang mahu bahasa Mandarin juga diberi pengiktirafan. MIC pula, wakil kaum India, mahu hak penggunaan bahasa Tamil diberi perhatian. Jadi memang jelaslah ya, ini bukan satu proses yang mudah. Perlu banyak tolak ansur. Sangat perlu. Semangat tolak ansur tu jadi kunci. Jadi selepas draft awal tu dibincangkan, dapat pelbagai reaksi, apa langkah seterusnya? Macam mana nak capai kata putus? Selepas semua maklum balas tu dikumpulkan dan dipertimbangkan, Tunku Abdul Rahman mengetuai satu lagi rombongan ke London. Ni pada Mei 1957. Ke London lagi? Untuk apa kali ni? Untuk selesaikan beberapa isu yang masih tergantung, yang perlukan rundingan lanjut dengan pihak British. Nak muktamadkanlah. Akhirnya, draft perlembagaan yang dah dipersetujui itu dibentangkan dan dibahaskan di Majlis Perundangan Persekutuan. Itu pada 10 hingga 11 Julai 1957. Saat-saat akhir dah tu. Memang. Lepas tu, ia diluluskan oleh Parlimen British di London dan juga oleh Majlis Perundangan Persekutuan kita di sini pada bulan Ogos 1957. Betul-betul beberapa minggu je sebelum tarikh kemerdekaan. Sempat siap ya. Hebat perancangan dan usaha mereka. Okey, kita dah sampai ke penghujung proses ni. Mari kita lihat bab 9.4. Perjanjian Persekutuan Tanah Melayu 1957. Ini kemuncaknya lah, kan? Ya, inilah detik pemeteraian segalanya. Boleh kata ini dokumen kelahiran negara kita yang merdeka. Perjanjian Persekutuan Tanah Melayu 1957 ni ditandatangani pada 5 Ogos 1957. Siapa pihak yang mendandatangani perjanjian ni? Pihak utamanya ialah Raja-Raja Melayu bagi pihak negeri-negeri Melayu dan Sir Donald McGillivray, Persuruhjaya Tinggi British ketika itu, bagi pihak Queen Elizabeth II. Dan perjanjian inilah yang menjadi asas kepada Perlembagaan Persekutuan. Tepat sekali. Ia menjadi dokumen undang-undang asas yang membolehkan Perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu 1957 berkuat kuasa secara rasmi pada 31 Ogos 1957. Boleh kita perincikan sikit tak? Apakah teras utama atau intipati dalam perjanjian bersejarah ni? Apa perkara-perkara pokok yang terkandung? Tentu. Intipatinya merangkumi beberapa perkara asas negara kita yang kekal hingga kini. Pertama, pengamalan sistem raja berperlembagaan dan demokrasi berparlimen. Termasuk pemilihan yang di Pertuan Agong tu. Ya, termasuk mekanisme pemilihan yang di Pertuan Agong dalam kalangan Raja-Raja Melayu setiap 5 tahun. Kedua, isu kewarganegaraan. Perjanjian ini meletakkan siapa yang layak jadi warga negara, sama ada melalui kuat kuasa undang-undang, lahir di sini, memohon didaftarkan atau melalui proses naturalisasi. Perkara 14, 15 dan 19 dalam perlembagaan tu jelaskan hal ni. Penting tu isu kerakyatan. Lagi? Ketiga, kedudukan istimewa orang Melayu dan kepentingan sah kaum lain.
Ini satu lagi elemen penting hasil tolak ansur, dijamin oleh Yang di-Pertuan Agong di bawah Perkara 153. Okey. Agama dan bahasa puna? Keempat, kedudukan agama Islam. Ditetapkan sebagai agama persekutuan, tapi pada masa yang sama, Perkara 11 menjamin kebebasan untuk agama-agama lain diamalkan dengan aman dan damai. Dan kelima? Bahasa Melayu. Ya, kelima, kedudukan bahasa Melayu. Ditetapkan sebagai bahasa kebangsaan mengikut Perkara 152. Tapi, hak untuk menggunakan atau mempelajari bahasa lain tidak dinafikan. Jadi secara ringkasnya, kita dah lihat keseluruhan perjalanan pembentukan Perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu 1957 ni. Bermula dari usaha Runingan Kemerdekaan di London, Ya, kemudian peranan penting Suruhanjaya RIT dalam rangka draft awal. proses penggubalan yang melibatkan begitu banyak input dan perdebatan dari pelbagai pihak. Sehinggalah termeterainya Perjanjian Persekutuan pada Ogos 1957. Apa yang paling penting untuk kita ambil iktibar ialah perlembagaan negara kita ni bukan sekadar satu dokumen undang-undang yang kaku. Ia lahir daripada proses perbincangan yang panjang, debat yang hangat. Tapi yang paling utama, Semangat kompromi tu. ya semangat kompromi, tolak ansur dan persetujuan bersama antara semua pihak yang terlibat. Raja-raja Melayu, pemimpin politik pelbagai kaum dan input dari rakyat juga diambil kira. Inilah asas kukuh yang membentuk negara Malaysia kita sehingga ke hari ini. Satu asas yang perlu kita fahami dan hargai sentiasa. Terima kasih atas perkongsian yang mendalam ni. Sekian untuk kupasan kita kali ini. Jumpa lagi. Jumpa lagi.